ketibaan di sistem hormat, ketibaan suku agama hormat, kita pakai khas baju muslim ilham itu sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Maka dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani, saya Tunku Abdul Rahman Putra Ibni Almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah, Perdana Menteri bagi Persekutuan Tanah Melayu, dengan persetujuan dan perkenan duli-duli yang Maha Mulia Raja-Raja Negeri-Negeri Melayu, dengan ini memasyhurkan dan mengisytiharkan bagi pihak umat Persekutuan Tanah Melayu bahawa mulai 31 hari bulan Ogos tahun 1957, maka Persekutuan Tanah Melayu yang mengandungi Negeri Johor, Pahang, Negeri Sembilan, Selangor, Kedah, Perlis, Kelantan, Terengganu, Perak, Belakang dan Pulau Pinang dengan limpah rahmat Allah SWT akan kekal menjadi sebuah negara yang merdeka dan berdaulat serta berdasarkan kebebasan
dan keadilan dan sentiasa menjaga dan mengutamakan kesejahteraan dan kesentosaan rakyatnya dan mengekalkan keamanan antara segala bangsa. Merdeka! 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 Azan Akademi Alumni oleh Ustaz Hasan Ansari sebagai tanda kesyukuran negara telah bebas daripada penjajah. Dalam undang-undang dan berpegang pada kitab Islam. Ya Allah,
Jadikanlah mereka ejen perubahan hal keadaan orang-orang Melayu agar bangsa ini meningkat maju dan ke hadapan sehingga mencapai cita-cita yang diidam-idamkan. Ya Allah, bantulah bangsa Melayu, bimbinglah serta jadikanlah kami menjadi sebaik-baik manusia. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus, jalan yang telah Engkau kurniakan kepada umat Islam yang telah menikmatinya, bukan sebagaimana orang yang Engkau murkai dan bukan juga orang yang sesat. Ya Allah, hindarilah kami daripada segala kesusahan, sejahterakanlah kami daripada segala yang boleh memudaratkan, peliharalah kami daripada segala buruk dan keji, dan tunaikanlah segala yang diharap dan dihadapi. Harmonikanlah antara kami dan bangsa lain selain kami, hingga kami sentiasa dalam keamanan dan keselamatan. Bebaskanlah kami dengan segera daripada segala kepayahan, dengan rahmat-Mu, wahai Tuhan, yang maha merahmati segala yang berdaya. Ya Allah, jadikanlah bagi bangsa kami, kaum yang lain dan negara ini penjaga daripada segala bala yang menghalang kami dan mereka daripada sebarang kecerobohan. Bantulah kami menewaskan segala musuh dan orang yang dengki. Zahirkanlah kemarahan-Mu dan keburkaan-Mu kepada orang yang melampau dan yang melakukan kerosakan. Ya Allah, awasilah dengan penglihatan-Mu yang tidak pernah lena, dan bentengilah dengan perlindungan dan benteng-Mu yang tidak mudah diterima. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Thank you.